Tapi kalau orang berbuat sesuatu ikhlas, tapi jauh dalam lubuk hati itu, sebutlah namaku. Keikhlasan seseorang itu bila ia tak peduli dengan orang ridha kepada dia atau tak ridha kepada dia, sementara dia sedang melakukan perbuatan yang dilakukannya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dia buat kerana Allah. Orang puji, orang maki, orang tahu, orang tak tahu, dia tak peduli. Namanya disebut, namanya tak disebut, dia tak peduli. Dia ignore semua itu. Yang dia inginkan adalah perbuatan itu ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau orang berbuat sesuatu ikhlas, tapi jauh dalam lubuk hati itu, sebutlah namaku. Belum ikhlas. Kenapa tak disebut nama aku? Belum ikhlas. Gal katanya Rasulullah, saya ini beribadah. Saya beribadah kerana Allah, tapi pada masa yang sama saya mahu orang lain tahu apa saya buat. Adakah itu dikira ikhlas? Kata Nabi, membaca ayat Quran, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Siapa yang mahu pahala daripada Allah di akhirat nanti, beramallah dengan amal yang soleh, jangan menyekutukan bersama dengan Allah apapun pada amal solehnya. Tak boleh Allah disekutukan dengan orang lain. Saya ikhlas tapi ingin dipuji, saya ikhlas tapi ingin disanjung, ya tak ikhlas itu namanya. Ikhlas hanya ingin mengharapkan Allah. Orang tahu, orang tak tahu, orang maki, orang tak maki, dia tak peduli. Faham dong? Hada berkenaan dengan keikhlasan. Kalau ada satu kisah diceritakan mengenai ikhlas. Katanya dalam hadis Nabi Muhammad SAW, "Akhlisu a'malakum lillah, fa inna Allah la yaqbalu illa ma khalusa lahu." Ikhlaskanlah kamu dalam beramal, karena sesungguhnya Allah tidak menerima amal kecuali yang ikhlas. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Allah itu hanya menerima amal ibadah orang-orang yang muttaqin, yang ikhlas maksudnya ya. Kemudian dalam hadis yang lain beliau bersabda, "Man amila amalan wa akhlasa niyatahu fihi lillahi ta'ala, zaharat al-barakah fihi wa fi aqibihi ila yaumil qiyamah." Katanya, barang siapa yang beramal dengan amalan yang ikhlas, niatnya karena Allah Ta'ala, Allah akan beri barakah kepada orang itu pada amalnya, sehingga keberkatan itu sampai kepada keturunannya sampai hari kiamat. Yani kalau diberkati, keberkatan itu berpanjangan, hatta keturunannya pun dapat. Habbah idza barakal maula tulaqi hubub. Satu benih kalau diberkati dengan niatnya ikhlas akan banyak menumbuhkan banyak tumbuh-tumbuhan. Dalam Sahih Al-Bukhari sebagai penutup, ada orang di hari kiamat nanti, orang yang ahli ilmu, yang belajar, yang mengajar, yang baca Quran, yang berjihad, yang bersedekah, dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masing-masing mengakui dirinya belajar, mengajar, baca Quran, berjihad dan berinfak, namun Allah nafikan. Kamu belajar dan mengajar supaya orang puji kamu. Kamu baca Quran supaya orang puji suara kamu indah. Kamu bersedekah supaya orang sanjung kamu sebagai seorang yang dermawan. Kamu berjihad agar supaya orang puji kamu seorang pemberani. Kamu pun dapat pujian itu semua. Semuanya dicampakkan ke neraka oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa sebabnya? Walaupun Quran, walaupun ilmu, walaupun jihad, walaupun ibadah-ibadah yang lainnya, sebabnya adalah tidak ikhlas. Sementara ibadah mesti dilakukan karena Allah dan ikhlas hanya karena Allah. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita ikhlas dalam amal. Dan dia berikan ketelusan dalam beramal, dibantu oleh Allah untuk kuat dalam ikhlas dan hanya mengharapkan perhatian hanya dari Allah Subhanahu Wa Taala.